Okay, identification test. Kita ada test untuk detect carbonyl compound. So, test untuk detect carbonyl compound hanyalah Brady's test sahaja. So, bila awak ada C double bond O, bukan C double bond OOH, C double bond O semata-mata, awak boleh pakai Brady's test untuk detect kehadiran C double bond O itu. So, Brady test, ingat, 2,4-DNPH ataupun 2,4-dinitrophenylhydrazine. So, apa itu 2,4-dinitrophenylhydrazine? Ini, structure ini. So, awak ada number 2, number 4, dinitro. Dan juga awak ada phenyl. Dan ini adalah 4 hydrazine. So, mesti ada 2 hidrogen dekat-dekat. And, so dan 2 hidrogen tu akan dieliminatkan bersama dengan 1 oksigen daripada C double bond O untuk jadi H2O. So, dan awak akan dapat ini. So, observation yang awak akan tengok adalah ini adalah yellow ataupun orange precipitate will form. Okay. So, observation awak akan dapat yellow ataupun orange precipitate will form untuk Brady's test. So, bila awak dapat saja observation macam ni, confirm itu adalah carbonyl. Okay, carbonyl compound. Tak kisah aldehyde ataupun keton. Okay, so, identification test untuk yang satu lagi. So, ingat tak aeroform test sebelum ni? So, aeroform test, apabila awak ada C attached dekat OH, attached dekat H, attached dekat CH3. So, bila awak ada saja tiga benda ini lekat dekat the same carbon, awak boleh pakai aeroform test untuk test dia. Untuk confirm bahawa tiga group ni attached dekat same carbon. Dan satu lagi compound yang awak boleh pakai aeroform test adalah carbonyl, methyl carbonyl. So, bila awak ada C double bond O attached dekat CH3. So, seolah-olah awak macam awak oxidizekan OH dengan H jadikan C double bond O dan CH3 masih maintain. So, ini awak boleh gunakan. So, aeroform test, C double bond O, CH3 bila awak jumpa saja dengan iodine in basic condition. So, OH- datang daripada NOH ataupun KOH. So, apa yang awak akan dapat? So, dekat sini, apa-apa saja group, tak kisah. Dekat sini, apa saja group, awak salin semula. So, di sini pun sama, salin semula. Asalkan awak ada C double bond O dan CH3 lekat-dekat bersama-sama. So, salin semula apa saja group dekat situ. So, double bond O awak maintain. CH3 awak akan terpisah menjadi O minus. So, awak akan break bond dia. Dan CH3 akan bertukar menjadi CHI. 3. So, ini adalah iodoform awak iaitu yellow precipitate. Okay. Ingat lagi yellow precipitate dekat situ. Okay. So, itu adalah confirmation untuk methyl carbonyl dan juga methyl alcohol. Okay. Okay. So, dah dua test dah. Dan test satu lagi untuk dalam tajuk carbonyl, test untuk bezakan aldehyde dengan keton. So, bila awak nak compare aldehyde dengan keton, awak boleh pakai test ini. Ataupun awak nak bezakan aldehyde dengan compound lain pun boleh juga. Okay. So, test pertama namanya adalah tolerance test. So, apa itu tolerance test? Kita pakai aldehyde saja. So, aldehyde saja yang bagi positif test. Keton akan bagi negatif test. So, awak bila awak buat keton, react dengan reagent yang sama, equation awak akan jadi no reaction. Okay. So, ini equation untuk aldehyde yang ada reaction. So, aldehyde react dengan AgNH3 dalam bracket 2 dalam bracket besar plus charge dalam keadaan alkali OH-. Apa yang awak akan produce? Awak akan produce macam iodoform tadi. C double bond O, O-. Okay. Awak akan dapat C double bond O, O minus. Tetapi apa yang berbeza dengan aeroform adalah site dia. Okay, site dia yang menentukan awak punya observation awak. So, apa yang awak akan dapat? Awak akan dapat silver, Ag precipitate. Okay. So, Ag precipitate. Lepas tu, awak akan dapatlah byproduct dia yang lain iaitu ammonia 2NH3.
Betul apa lagi? Akan dapat plus dengan 2NH4. Ini kalau ikut nota, nota full. So, akan dapat amonia dan juga amonium. Okay. Yang penting di sini adalah Ag silver ni. So, Ag silver awak akan dapat observation dia sebagai silver mirror. So, awak akan dapat silver mirror. Cermin color silver. So, itu observation untuk tolerant test. Hanya untuk aldehyde sahaja. Okay, boleh eh? So, tolerant test. Test kedua untuk aldehyde juga. So, ini hanya bagi positif kepada aldehyde sahaja. Iaitu Fehling test ataupun nak boleh pakai Benedict test. So, kedua-dua test ini sama sahaja. Cuma apa yang berbeza adalah Cooper 2 Plus ni lekat dekat apa. Okay. So, Fehling atau Benedict test, kita akan react aldehyde dengan Cu2 Plus. So, Cu2 Plus ini, kalau attach dekat compound, sesuatu compound lain, dia akan jadi Fehling. Kalau attach dekat tukar compound tu, dia akan jadi Benedict. So, itu sahaja perbezaan antara Benedict dengan Fehling. So, masih Cu2 Plus. So, secara generalnya, pakai saja equation ini. So, aldehyde, C11OH, letakkan apa saja compound sini, jangan biar dia kosong. React dengan Cu2 Plus, Cooper 2 Plus. Dalam keadaan alkali 5OH minus, awak akan dapat compound sama macam atas. C double bond O, O minus. Produk awak takkan lari daripada yang ni. Okay. So, C double bond O, O minus. Make sure awak hit kat sini. Okay, dia dalam keadaan heated eh. So, awak akan dapat compound yang sama. Tetapi, side product dia yang menentukan. So, apa yang awak akan dapat? Awak akan dapat Cu2O. Precipitate. Okay. So, Cu2O precipitate dan byproduct lain adalah 3H2O. Okay. Cu2O precipitate inilah yang awak observe sebagai brick red precipitate. Okay. So, akan dapat brick red precipitate. Color solution yang original adalah blue solution. So, color untuk Cooper 2 Plus adalah blue. Dan blue akan bertukar menjadi brick red precipitate. Okay. So, itu observation untuk Fehling atau Benedict test. Okay, dan yang terakhir. So, saya cabut ni. Yang ni, make sure awak adalah. So, Cooper 2 Plus adalah color biru. Dan yang terakhir, test adalah shift reagent. Cuma shift reagent ini tak digalakkan untuk guna sebab dia adalah bukan test yang sangat baik. So, it is not a good confirmatory test. So, shift reagent akan bertindak positif terhadap all aldehyde kecuali benzaldehyde bila benzin dekat C double bond OH. So, semua aldehyde boleh kecuali yang ni. Dia akan react dengan shift reagent. Equation tidak diperlukan. Okay. Equation tidak diperlukan dan dia akan bagi pink coloration. So, color dia akan jadi pink ke arah purple. Pinkish purple. Okay. So, all aldehyde except benzaldehyde will react with shift reagent to give pink coloration. Dan dalam keton ada seseorang yang akan bagi positive test. So, iaitu propanon sahaja. So, propanon will give pink coloration as well untuk shift reagent. So, kenapa? Nanti awak tanya dalam tutor. Okay, that's it.